Okay, assalamualaikum. Okay, apa guna kita buat D110 tapi kita try slope test. Okay, slope test ni tadi Amin dah ukur dia 45 darjah. Okay, so far 45 darjah paling dia boleh lah. Tadi try ke 43, tak dapat. Cuma bezanya MND10 ni dia panjang belakang. Jadi kalau the direct approach dia akan terbulik lah. So kita tunjuk macam mana dia approach lah. Dia approach menyengit sikit. Okay, so kita letak dulu kamera ni. Okay, kita letak kamera ni dulu. Alright. Okay. So kemarin anak semua dah tidur, so terpaksa kamera ni. So dia tak boleh approach by single terus. Kita kena approach mengering. Okay, approach mengering. Agak tricky sikit. Okay, lepas tu terbulik pula. Okay, oh, one more time. Okay, terbulik pula terkeluar. Okay, macam biasa kita pakai kamera. Pakai kamera ada sajalah, tak kena. Okay, kita mula balik. Cara naik pun tak boleh direct macam kereta lain, dia kena sengit. So balance tu penting bagi kereta panjang. So itu saja daripada sudut X untuk slope test. Assalamualaikum.